الله جزاكم الله خير. كنت ساكن بقريب من جده، فاضل الشيخ أزهر هاشم من بلان لبدا جامعة رحمة العالمين، كان طول الحضير والمرمينين من كتاب وسامون من كتاب. Rasanya macam mana saya cakap Abi Mahdi kata dia kalau boleh dia tak nak bagi ucapan lah. Kita buat undian ke dalam situ. Nak dengar Abi Mahdi insyaAllah bagi sedikit daripada itu. Boleh? Boleh tunggu insyaAllah, kita boleh tunggu kan? Ya khair insyaAllah. InsyaAllah kita akan dengarkan daripada Abi bin Mahdi bin Abu Bakar Hamid. Sekiranya Allah wa ta'ala bin Hayati. Dan juga bersama dengan selalu bersama dengan kita, alhamdulillah. Tapi tak pernah kita merasa jemu dan mendengarkan nasihat dan juga kata-kata hikmah yang beliau sampaikan. Dan insyaAllah pada malam ini juga kita ingin mengambil pada hari dari beliau sama-sama, yang insyaAllah kita akan dengarkan dari beliau insyaAllah. Penterjemah kita dah sampai, alhamdulillah, yang itu yang kita suruh Abimahdi juga. InsyaAllah Encik Rizik pun akan terjemahkan. Kita minta kepada guru kita juga, iaitu Ustaz Ahmad Syahdan untuk menerjemahkan dari perkataan Abi Mahdi dari perkataan. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barak ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi ajma'in. Salatul afadil, salam ala karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نسأل الله سبحانه وتعالى يبارك لنا في هذه الليلة. Mahdi memulakan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala mengumpulkan kita di dalam majlis ini dengan keberkatannya. ويسعدنا إن شاء الله في ليلة ميلاد النبي عليه الصلاة والسلام. Dan kita bergembira dengan kelahiran baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. ولو أردنا أن نتكلم عن فضائل هذه الليلة، ما يكفي الوقت كما ذكر العلماء في فضائلها. Kalaulah kita ingin mengatakan tentang kelebihan malam ini, malam kelahiran baginda Rasulullah SAW, banyak daripada kelebihan-kelebihan yang disebutkan oleh para alim ulama. Walakin yakfi al-mu'min ma hasala min ulama min isyara ila furqiha. Akan tetapi memadailah apa yang telah ditunjukkan oleh para alim ulama tentang kelebihannya. Wa ma yuqal fi fadl an-nabi alaihi salatu wasalam. Dan apa yang patut daripada kita mengetahui tentang kelebihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Abdul Mahbub adalah hamba Allah SWT yang dicintai oleh Allah SWT, yang mana telah memberikan kepada kita cahaya daripada tubuh badan baginda Rasulullah SAW. Akramul masya'al al-ard, yang mana telah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, orang yang paling mulia berjalan di muka bumi Allah Subhanahu wa Taala, yang mana Allah Subhanahu wa Taala telah mengangkat darjatnya daripada segala-gala orang yang diangkat allazi 'arafahu wujud sallallahu alaihi wasallam, yang mana tidak ada seseorang yang mengetahui kewujudan ini melainkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta takallamat al-jamadat bi fadlihi alaihi wasallam qabla al-hayawanat wal insan wal malaikah, sehingga kan telah disebutkan tentang kelebihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih daripada segala-galanya, hatta haiwan dan kepada benda-benda yang bukan hidup. Andama sa'ada sallallahu alaihi wasallam ala jabal Uhud, ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik ke gunung Uhud, ma tahammala dhalika al-jabal min shiddati mahabbatihi lirrasul sallallahu alaihi wasallam, apakah yang dirasakan oleh gunung Uhud ketika mana Rasulullah SAW berada di atasnya? Mataharraka wajdan bi Rasulillah SAW, dia merasakan kehangatan kaki baginda Rasulullah SAW dan rasa kasih. Hatta qala lahu SAW uthbat Uhud, sehingga Nabi Muhammad SAW mengatakan kepada gunung Uhud, berhentilah wahai gunung Uhud. Atabahu Rasulullah SAW, lalu Rasulullah SAW berkata dengan gunung Uhud. Wal'ajib anna Rasulullah SAW berkata Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuna, yang paling ajaib, yang paling pelik, Nabi Muhammad SAW mengatakan gunung Uhud satu gunung yang mana kami menyukainya dan dia menyukai kami. Jabal bin hasab wa turab, gunung itu berasal daripada batu-batu sahaja. Kemudian Nabi berkata, tetapi Rasulullah SAW mengatakan, gunung itu mencintai kami dan kami mencintainya. Jika kanat hadhihi al-jamadat ta'rifuhu sallallahu alaihi wasallam, kaifa la ya'rifuhu qalbul mu'min?
kalaulah ya, gunung pun cinta kepada Rasulullah SAW, macam mana hati manusia? Man alladhi akhbar as-sahaba anna hadha Rasulullah fatafi qalbahu alaihi salatu wassalam? Sesiapa yang mengatakan bahawa kepada awan yang mana yang berjalan itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tahmih min hadha asy-syams, dan menghalang Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada panas terik matahari. Man alladhi akhbar asy-syajara allati adallathu sallallahu alaihi wasallam min hadha asy-syams? Siapa yang mengkhabarkan kepada kita tentang pokok yang menaungi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Man alladhi akhbar al-hajar fi zibal nazil fi Makkah kana idza ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul assalamu alayka ya Rasulullah? Siapakah yang mengkhabarkan kepada kita setiap batu-bata yang berada, batu-batan yang berada di Mekah sentiasa memberi salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Man alladhi akhbara tilka al-ashjar allati 'indama nada 'alayha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja'at tamshi ilayhi 'ala sa'ir biladatihim? Siapa yang mengatakan kepada kita bahawasanya ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil pokok, lalu pokok itu datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hadzal wujud ya'rif Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah setiap benda-benda yang wujud itu mengetahui keberadaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya sahibul iman wa ya sahibut taqwa la taqul anta aghalluhum wa ajhaluhum bihi alaihi salatu wasallam. Kepada sesiapa yang merasakan dia beriman dan dia bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, jangan dia merasakan rendah kalau sekiranya dia ada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi insyaallah amtsal li akhina, insyaallah nasallallah yubarik fina wa fihi insyaallah tabarak wa taala. Habib Mahdi mengatakan ini adalah imtisal amar, berkata permintaan daripada sahibul majlis ini. Wa nahnu fi syauq ila sama' min asatidatina wa syuyukhina. Kita semua dalam kerinduan untuk mendengar perkataan para alim ulama, para guru-guru kita di sini. Insyaallah insyaallah kita hadir majlis insyaallah mazkura ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita yang berada dalam majlis ini semuanya disebut di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah hadirin jami'a tahiyyat wa salam. Mudah-mudahan kita menghidupkan berkata kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan menghidupkan sunnahnya. Amin Allahumma. Sallallahu alaihi wasallam.